Dalam Buzz Pop hari ini, kita bakal membincangkan The Batman Featurette. The Warner Bros presentation di CinemaCon Las Vegas menunjukkan satu featurette dan wartawan Brandon Davis daripada comicbook.com ada memberikan sedikit trailer description yang aku akan bacakan sekarang. Bruce Wayne walks to ominous piano music. For some reason, Batman has always stood as one of the major characters of the 20th century, Pattinson says. We see him in the cowl, removing it. He says it is radically different from other Batman movies. Pengarah Matt Reeves says we haven't seen anything grounding it the way Year One does. It's not an origin story, but it is Batman in his early days. So nampaknya pengarah Matt Reeves mengakui bahawa filem ini diinspirasikan oleh komik Frank Miller's Batman Year One daripada tahun 1980-an. Seterusnya, footage shows Batman beating up goons set in great light, explosions, police officers and dark chaos. He's really working out his rage, Robert Pattinson said. All the fights seem very personal. He uses various weapons to beat down enemies. A shot shows Andy Serkis as Alfred. The Batmobile drives with flames coming from his exhaust. We can't wait for you to see the Batman in theaters next year, according to Matt Reeves. So, apakah pendapat anda tentang description oleh Brandon Davis ni yang nampaknya ditulis dalam gelap kerana ada banyak typo. Tapi congrats kepada Brandon Davis kerana rela menulis dalam gelap to tell us more about the Batman. So, apakah pendapat anda tentang the Batman featurette yang dipertontonkan di CinemaCon Las Vegas? Silakan, Faris. Aku pun tak tahu apa nak cakap lah sebab I was not impressed with the first trailer sebab terlalu Are you for real? Yeah, I was not so impressed. Seminggu kot aku humming Nirvana, something's in the way. Faris tak dengar. I was not impressed sebab gelap. So to me I think still need more footage of Batman for me to give any sort of to give more sort of verdict to it. But I think this is more. I'm just after these few movies, Warner Brothers treat their superhero entities. Aku scared jugalah. Aku tak boleh percaya apa yang Warner Brothers try to present for Batman. So I'm still skeptical lah whether it's gonna be good or not. That's what I think. I'm very skeptical. Okay. Kita ke kaki komik kita. Apa pendapat kau Duan tentang Matt Reeves berkata bahawa this diinspirasikan oleh Frank Miller's Batman Year One. This is set in Year Two, by the way. Silakan Duan. Year Two ke Year One? Filem ni set in Year Two, diinspirasikan oleh Frank Miller's Batman Year One. Silakan. Okay, sebab aku rasa excuse me. Aku rasa Year One aku dah diinspirasikan untuk Batman Begins kalau silap aku lah. Year One. So Year One tu lebih pada origin. Kalau dia cakap ni untuk bukan pasal origin, so macam mana Batman tu masa di awal-awal pemerintahan dia, aku rasa bagus lah sebabnya kita dah banyak kali tengok origin. Origin ni adalah macam mana dia berubah daripada this person to this person, perubahan. So itu benda tu banyak kali kita tengok dah. So kita nak tengok apabila dia dah berubah, baru berubah, so dalam awal-awal tu macam mana dia handle. Sebab dia awal maknanya dia macam case boleh yang aku punya contoh struggle lah. Dia awal-awal dia tak tahu apa, kosong. Dia tak tahu apa. So sebab kita selalu tengok Batman yang dah baru berubah origin dan yang dah power. So masa awal-awal tu macam mana? Sebab dia patutnya dia macam clueless tau. Dia no idea macam mana aku nak buat. Sebab dia baru awal lagi. So benda tu yang kita nak tengok. Sebab ni pun Batman nampak sama muda lah kan. Tapi aku tertanya, adakah ini the same script yang diorang pitch untuk Ben Affleck ataupun dia dah tukar totally? Oh tak, ini totally Matt Reeves punya script. Ini bukan script yang Ben Affleck buat hari tu. That script is Batman vs Deathstroke. This is Batman 1.5 years into becoming Batman. So aku tak tahu nak cakap, aku mesti nak tengok yang Pattinson ni. Cuma aku pun nak juga tengok yang Ben Affleck punya version. Aduh, hopefully boleh dapat juga lah. Tak tahu macam mana boleh dapat ke tak kan.
Yang Ben Affleck version tu kita harap lah bila AT&T bila Discovery take over Warner Bros, then maybe dia macam fans nak, kita nak besarkan HBO Max, boleh. Kita harapan kita ialah Discovery lah, bukannya AT&T lah. Hopefully ada lah. So tak tahulah yang Batman kali ni, yang Pattinson ni ada multiverse juga ke tak tahulah, ataupun dia nak stand alone macam Joker. Ini set in a different Earth from DCEU. Telah dikonfirmkan oleh Matt Reeves. Mana takkan ada crossover langsung lah. Takkan. Dia macam Stargirl, how Stargirl is separate from Arrowverse. Yeah. Tapi anda kata last kali end credit ada orang gelak. Apa tu best. Joker yang ni, Joker Phoenix. Kalau ada tu. Kalau ada kan tak tahu lah. Kalau ada lah. Wan, apa pendapat kau? Is it gonna work if it's not part of the DCEU? Silakan. Okay, at first masa mula dia of Batman, aku memang tak ada harapan tinggi sangat lah, because of first of all it's not part of the CEU. Tapi bila fikir balik, nasi dah jadi bubur, which is now like what Hadi said before, you embrace saja the randomness, you embrace saja dia the bubur yang kau dah buat kan. So we need to expect that this thing is standalone. And then DC juga dah buktikan dia buat guna filem Joker, dia bagi director full control, that we love the film. Dapat 1 billion tau dengan Joaquin Phoenix. So for this kind of Batman, I think even though actually bila aku tengok ni, aku bukan nak kata excited macam expecting that this going to be a blockbuster movie or what. Cuma aku intrigued because of jalan cerita dia lain. They say that this is different from what Batman yang pernah tengok dulu. And then walaupun dia kata dia inspirasi by Year One, but like what Duan cakap, and aku setuju, Batman Begin dah buat pasal Year One punya cerita. Tapi we kind of know lah that this is the continuation what happened after Year One, because dalam Year One tak silap aku tak ada villain besar, dia ada Falcone apa-apa saja. Tapi dalam ni kau ada Penguin, kau ada Riddler, aku cakap dan bila aku tengok trailer dia pun dia tak adalah muka macam extra Riddler sangat. Maksudnya dia macam gangster-gangster biasa saja. Dia macam mana Batman nak handle diorang semua ni. But I kinda good sebab kita tak pernah tengok sangat tau dalam cinema universe Batman yang betul-betul buat kerja detektif, except for Nolan. Tapi Nolan walaupun dia buat kerja detektif, it's more like action juga tau. Ini aku nampak macam dia kena pergi situ. Walaupun dia belasan-belasan orang, lagi dia tak dapat soft clue tu, dia tak tahu macam mana nak gimana. I would love to see that they tap betul-betul into the detective punya mode, which is apa yang kita nampak dalam ni lah. And by the way, aku tengok agak trailer yang tu, dan aku nampak okay lah, Pattinson tak nampak macam Twilight lah. Bagus lah, aku nampak okay lah. Mamat tu jadi emo Bruce Wayne. Actually kalau kau tengok overlay ni, tu boleh tak ada tukar dengan Nicholas Hoult pun. Aku rasa muka Pattinson dengan Nicholas Hoult lebih kurang sama tu bila pakai bat cowl. Those are the front runners lah until finally Pattinson yang menang. I actually wish it was Nicholas Hoult, the beast. Tapi biarlah bagilah chance kat dia. Tuan, kau cakap apa tadi? Kalau yang tak kena langsung tu kau jadi Batman. Kalau aku Pattinson lagi, sebab Nicholas Hoult tu dia muka nampak good boy lah, dia bukan bad boy punya style. Dia tak kena. Batman kena orang yang kau tengok muka dia kau takut. Sekarang kau tengok muka dia kau nak gelak kau tu. So dia tak kena lah. Aku setuju. Aku suka Batman ni kan, sebab apa? Nobody expect anything tau. Macam mana Joker dulu. Joker masa keluar teaser ke semua, orang tak heran pun. Tapi keluar filem semua orang nak cakap pasal Joker. Semua orang jadi Joker. Sebab cerita dalam bombast. So aku harapkan vibe yang sama. Maknanya tak siapa kisah sebab Batman. Tiba bila keluar, mind blown juga macam Joker. So kau happy lah it's not part of the DCU. Dia takkan ada the taint of Snyderverse. Bagus juga bila stand alone macam Joker kan, tak ada kena-kena langsung kan. So dia stand alone, which is bagus. Tapi itulah, at the end kalau diorang nak connect juga multiverse balik, Flash kan boleh retas dah kan. So okay je mana-mana pun. Tapi bagus untuk dia stand alone lah. Kalau akan datang dia nak connect juga, aku okay juga, no problem. Yes, mungkin Flash bakal mengubah segalanya in 2022. Just to add. Silakan Faris. Next year we are going to get 3 pelakon dalam baju Batman Robert Pattinson, Ben Affleck dengan Michael Keaton. Yeah. It's going to be the year of Batman, guys. Tapi aku rasa berbelah bagilah sebab bagi aku rasa macam Warner Brothers just want to make a Batman movie sebab it's their most expensive property. So kau dah macam
mempelacurkan watak tu macam apa, you know, dia sudah nak keluar. Dah lah tak ada kena-mena Dia milking. dengan DCU. They are milking this one. So bila kau dah milking benda tu, setakat dapat duit, dia dah tahu lah Warner Brothers ni track record macam mana, you know, you will ruin the character just in favor of the box office. So a part of me is rasa takut jugalah dengan this Pattinson punya version. So patut show some love for Superman lah. Aku kesian dia kat Superman macam dia anak tiri kan. Bagilah kat Superman kita akan ceritakan di hari lain. Pasal CinemaCon tak cerita langsung tentang Superman, sama ada Henry Cavill Superman ataupun Black Superman. Ada apa-apa lagi komen dari para panelis? Wan, anything you want to say before I go to the comments? For me, aku harap this Batman punya movie explore benda yang lain, and then aku harap it gonna expect my expectation lah, which is okay lah. I terima lah dia tak terima dengan DCEU because nasi dah jadi bubur. So let's see how it goes lah. Better be like the Joker yang buat. Itu saja. Alright, so kita ada beberapa komen dari para penonton, aku akan bacakan sekarang. Daripada Facebook, Dubai Safin mengatakan, kalau fighting padu dari warehouse scene Batfleck tu, Pattinson akan jadi top Batman lah lepas ni. Yes, hopefully. Seterusnya, Muhammad Hazim nak tanya, adakah ini Batman Robert Pattinson? Yes, ini adalah Batman Robert Pattinson yang ditulis dan diarah oleh Matt Reeves, ya, pengarah daripada franchise Planet of the Apes. Seterusnya, Hadi Abdul Hamid, panelis kita mengatakan, aku tak expect apa-apa untuk filem The Batman ni. Tapi dari trailer DC Fandom tahun lepas, nampak macam detektif ataupun mystery movie, which is good. Aku nak tengok Batman jadi detektif. Interesting. Seterusnya, Zafri mengatakan, aku risau nanti movie ni tak seperti apa yang aku expect selepas menonton trailer. I think that... silakan Duan. Yang Hadi cakap tu kan, Batman sebenarnya detektif. Kat dalam komik kau tengok dia main detektif. Dia yang solve the puzzle apa semua tau. So bila kau lawan Riddler, which make sense sebab Riddler bagi Batman pening tau. Tapi Batman ni power. So kita nak tengok dia punya credibility, dia punya power macam mana detektif selain pada lawan. Sebabnya Ben Affleck dah dapat dunia title untuk Batman paling brute, paling power sekali kawan. So kena tengok Batman berfikir. Sebabnya kalau kau tengok Batman Christian Bale, dia buat kerja malas gila, senang gila. Where are they Drago? Macam tu kau detektif. Kau tanya orang jahat tu, orang jahat nak beritahu ke? Kau fikirlah sendiri. Duan. Aku nak argue. Dia pergi dekat tu. Dia pergi dekat ni kot yang dia ambil kesan peluru dekat apartment tu. Lepas tu dia analyse guna teknologi tinggi-tinggi. Tapi tu je lah, kau take for granted teknologi tinggi-tinggi lah. Aku nak guna akal lah macam ni kan. Yes. Kalau macam tu aku boleh buat, pergi dekat CIA ni tembak ni peluru siapa. I felt like Bat Bale depended a lot on Lucius Fox. Kalau tak ada Lucius Fox, betul. Dia where are they? So aku harapkan Pattinson ni akan explore the detective part of Batman lah, which is he's the greatest detective in DCU. Hence the start pun dengan detective comic. DC pun stand for detective comic. So this detective lah. Okay. Komen seterusnya adalah daripada Muhammad Hazim di Facebook. Dia bertanya, siapakah main villain? So far based on the DC Fandom trailer tahun lepas, kita nampak yang The Riddler akan menggerakkan misteri ini. Tapi there are rumours bahawa it could be based on the Long Halloween. So it could be the Holiday Killer. Duan, pendapat kau tentang sekiranya The Long Halloween juga diadaptasikan? Aku expect The Long Halloween, tapi siapa yang macam menyangkal aku punya tu ada somebody. Tu ini ke siapa, tak ingat lah. Sebab aku rasa macam Long Halloween, tapi diorang kata macam bukan. Diorang kata dia kata ni apa nama? Owl. The Court of Owls. The Court of Owls. Dia kata dengan Court of Owls punya run, which is dia kata, tapi kita tak nampak punya Owl tu. Aku rasa macam Long Halloween. Maybe dia ambil both, dia mix kan, kita tak tahu lah kan. Aku tak tapi also Cumberbatch ada, tapi mungkin dia tak jadi Penguin.
Mungkin The Oswald je dia tak jadi penguin. Maybe NDM maybe jadi penguin, tak tahu. Yes. Aku So, suka nampak pelakon. Kalau betul Long Halloween, maknanya tekaan aku betul lah kan. Tapi tengok kali macam Long Halloween. Taco Bell. Seriously, Colin Farrell pakai fat suit nampak lain gila babi tu. Terus tak handsome. Kata penguin bro, kena jadi penguin lah. Okay, komen seterusnya. Ya, Duan. Penguin yang tinggi, padahal penguin pendek kan. Colin Farrell kan tinggi. Kalau penguin dia besar gila tinggi. Tu lah, tinggi tapi dia bab. Okay, seterusnya Hadi Abdul Hamid. Tak ada masalah kalau diorang nak buat filem Bat Flag. At least sekarang kita boleh dapatkan macam-macam versi filem Batman. Cuma nak explain dekat fans pasal Earth berapa tu je lah penat sikit. Yes, itulah. That is going to be the problem. Seterusnya Syafullah alias dia hendakkan kelainan villain dalam Batman ni. I think based on the Riddler yang kita nampak ni, this is totally different though. Ni macam Zodiac Killer punya level of Riddler. You know, kau pakai sellotape. Aku macam fuck, bunyi sellotape tu aku macam nightmares for a whole week, man. Tense gila tu, macam misteri, macam cerita apa, serial killer punya cerita tau. Which is memang just disturbing sikit lah. Korang ni jangan memperendahkan Jim Carrey punya Riddler Jangan perendahkan dia. Macam Joker. I'm just playing with you guys. Jim Carrey over the top. Seterusnya saya Amir Hafiz mengatakan kenapa DCEU punya Batman tak feel vibe Batman tu tapi for me Robert Pattinson punya ni ada vibe tu lah. Nice. Seterusnya kawan artis kita Azhar Abdullah, what's up bro? Pattinson adalah rupa yang Bruce Wayne. Nick Holt no. Okay. Nick Holt, I think Superman masa Smallville okay. Nick Holt, I think lah Superman. Okay. Nameless mengatakan, kan cool kalau Batman pakai topeng mata putih macam Deadpool dan Spider-Man. I think that would be cool. And we might see that in this movie. Kita tak tahu kan Ben Affleck dah buat dah masa dia pakai suit yang mecha tu kan dah. Betul. Ada. Seterusnya Hadi menambah, kita kena tengok filem-filem Robert Pattinson lain selain Twilight. Tengok dia dalam The Lighthouse, muka macam pervert sih. Actually Robert Pattinson over the years lah, kalau korang tak tahu, has grown as an actor. Dia lupakanlah Twilight tu. He is way more than kau tengok dia dalam Tenet, kau tengok dia dalam The Lighthouse. He's actually a good actor. Ya, Duan? Aku kenal Robert Pattinson ni kat Harry Potter kot. So aku dah tengok selain filem pada Twilight, Harry Potter. Cedric Diggory. Diggory mati ke tu? Yes, dia mati jadi Batman bro. Okay, seterusnya. Amirul Haziq. Ada orang cakap Batman Pattinson dengan Val Zod Black Superman ni adalah Earth 2 dan Bat Flag serta Cavill Supes adalah Earth 1. Betul ke? Pada aku itu adalah spekulasi liar ataupun teori Brazil ya. Kita tak ada official indication daripada Warner Bros. They did not say anything during CinemaCon. So sama-sama lah kita tunggu, hopefully Walter Hamada akan pandai guna media sosial. Satu soalan, Earth 2 ni sama dengan Stargirl ke kalau dia nak cakap ke cinematic dengan TV lain? Cinematic Earth 2 tak ada kaitan bro. Ini bukan macam Disney Plus dengan Disney ya. Marvel dia bukan macam Marvel Studios. They are not connected. So Arrowverse tak connected, DC Universe tak connected ya. So maksudnya if let's say Arrowverse dia kata Earth 2 is Earth 2 Arrowverse lah, bukan Earth 2 in keseluruhan franchise DC yang Marvel. Oh pening lah kepala kalau macam tu. Sebab DC kan. Welcome to Warner Bros. Dia dah dia ada multiverse, ada multiverse lain. DC Omniverse. DC dah tahap Omniverse. Putus. Omniverse pun ada multiverse juga. Itu ada called the Dark Multiverse and then you have the Light Multiverse. So itulah peranan DC Comics sekarang. So maksudnya Cinematic Universe ada dia punya Earth 2, Arrowverse ada Earth 2 which is Stargirl, dalam ni tak mungkin ada Stargirl. Ya Allah. Betul. Okay aku pening. Teruskan. Aduh Warner Brothers tak jaga. Itulah, nak buat macam mana bro, nasi dah jadi bubur. Seterusnya Azhar Abdullah menambah, DC Multiverse lambat. Spider-Man MCU dah Fast and Furious into Multiverse, which is DC specialty. Well, aku rasa filem The Flash tahun depan bakal memperkenalkan the DC Multiverse ataupun the DC Omniverse. So sama-samalah kita tunggu. Seterusnya Bob Stark mengatakan hope cerita Batman baru ni ngam lah sebab Batman is the real persona, Bruce Wayne yang topeng. And Nomad menambah, akhirnya kita dapat tengok the best detective in the world. We can also see more fighting, not using gadget.
Dan yes, this Batman will be based on film noir. Faris, kalau kau boleh explain what is genre film noir, silakan. Genre film noir ni, first of all, shot dia banyak gelap tau. That's number one. And more berkaitan dengan more gangster and crime. So the crime world and the mobster world are the hero. The vibe is there lah. You know. Film noir also cara-cara shot dia shot dia tak banyak gerak tau. The shot is mostly like very banyak dialog, you know, banyak lampu, banyak topi macam ni. Ni apa ni? You know? So those kind of films lah, and mostly takes place in the 30s and 40s. Wow, menarik. So itulah film noir yang aku faham. Film noir yang bagus you boleh tengok, first thing that comes to mind is Jack Nicholson, Chinatown. That one was very good. Tapi bukan superhero lah. Okay. Kita ada ni Sin City genre noir kan, Sin City yang Bruce Willis tu. Sin City, film Sin City was film noir, yes. So basically film noir ni banyak detektif lah, banyak dark side, banyak lighting. Sin lighting. City yang paling berjaya lah noir bagi aku, sebab aku tak tengok sangat film noir kan. Yes. So bila Sin City tu aku rasa yang bagi aku yang berjaya lah, Comac punya jugalah. Okay, so kita ada 3 komen terakhir untuk berita ni. Pertama, Muhammad Hazim dari Facebook bertanya, kalau Riddler jadi main villain, adakah Johnny Depp akan jadi Riddler macam idaman Friends dari dulu? Tak bro, kau kena ingat filem ni dah habis syuting ya. So pelakon Paul Dano yang banyak melakonkan indie film bakal menjadi The Riddler. And kalau kau tengok trailer DC fandom tahun lepas, I think he kills it, man. He kills it. Lupakan Johnny Depp, Paul Dano is gonna blow your mind as the Riddler. Johnny Depp kenapa? Dia jadi berlakon Batman juga ke? Tak ada, Hazim ni cakap ada banyak fan casting mengharapkan Johnny Depp tu jadi. Ya, seterusnya Ahmad Nasrah bertanya, siapakah akan menjadi Alfred dalam Batman ini? Jawapannya, Aku jawab. punya favorite actor. Okey, silakan Wan. My precious. So Batman ni tiap-tiap hari datang, Golem datang bagi kan. I am Caesar. Yes. It's gonna be Tapi awesome. pelik tu kau ada Golem sebagai Alfred, kau macam kalau Golem Pada aku lah, Alfred ni macam aneh tau. Makin lama kan makin muda. So pada aku, ini adalah Alfred paling muda dan paling berwibawa lah. Dia sendiri boleh kick ass. Dia dah jadi Ulysses Claw kalau korang tengok dalam Black Panther. Dan terakhir, Hadi mengatakan, ingatlah Wan, embrace the messiness of the DC Omniverse. Nasi dah jadi bubur, tapi bubur tu campak-campak bahan jadi bubur lambuk. Sedap juga. Alhamdulillah, betul aku setuju. Nak nangis nak makan. Okay, kita ada 2 lagi komen. Agak-agak adakah Joker dalam Batman ini? Tak. So far looking at the casting, tak. Maybe kalau ada nanti dia akan steal the spotlight lah. Yes, betul. Maybe as a post credit scene, I don't know. Macam Batman Begins kan ada post credit yang tiba-tiba ada villain baru. Sekiranya anda enjoy menonton video ini, jangan lupa untuk like, share dan subscribe kepada Buzzpop TV untuk lebih banyak video-video yang berkaitan dengan pop culture daripada komik, TV, filem, mainan dan juga banyak lagi. Majulah fandom untuk negara.